Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fatimah. Saya Adak Jana. Saya Nur Idina. Hari ini kumpulan kami akan membentangkan tentang ciri kepimpinan unggul dalam membentuk generasi madani. Dalam ayat uh, dalam Al-Quran, uh, Allah telah berfirman dalam surah al abiya ayat 107 Dan kami tidak mengutus engkau Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam Kepimpinan bermaksud keupayaan seorang, seseorang untuk mempengaruhi, memimpin dan menggerakkan orang lain ke arah matlamat yang baik dan bermanfaat. Dalam konteks madani ini, kepimpinan bukan hanya soal kuasa tetapi soal nilai, tanggungjawab dan kesejahteraan bersama. Hal ini dapat dilihat daripada sikap kepimpinan Rasulullah SAW semasa baginda berdakwah pada satu ketika dahulu. Rasulullah menjadi contoh yang terbaik dalam kepimpinan madani. Antara contoh sikap Rasulullah ialah baginda amanah, tidak pernah mengkhianati janji atau menyalahgunakan kuasa. Baginda juga seorang yang adil, dia memberi hak kepada orang hak tanpa memilih kasih dan tanpa membezakan antara mereka. Baginda juga seorang yang rahmah, penuh dengan kasih sayang, bagi, di mana baginda menyayangi umatnya termasuklah musuh yang memusuhinya. Jadi rakan saya akan meneruskan pembentangan ini. Silakan. Okey baiklah. Dapat sebuah hadis riwayat Al-Bukhari yang menyatakan tentang kepimpinan dan tanggungjawab seseorang muslim. Setiap manusia mempunyai um, tanggungjawab dan mereka mempunyai pemimpin kepada diri mereka sendiri. Sebagai contoh, seorang menteri uh, atau ketua kampung dan ketua jabatan memiliki amanah dan tanggungjawab ke atas rakyat dan orang bawahannya. Selain itu, menurut Islam, Menteri bertanggungjawab untuk menjaga agama, keselamatan rakyat, mendekatkan keadilan dan menyelesaikan penyelidikan serta memastikan kebajikan rakyatnya terjaga. Berdasarkan hadis ini juga, wanita juga boleh menjadi seorang pemimpin di mana mereka boleh memimpin dalam aspek rumah tangga. Um, uh, seorang wanita boleh menjadi pemimpin dalam aspek emosi dan spirit Ibu dan isteri sering, sering menjadi tonggak kestabilan emosi dalam keluarga di mana mereka memimpin dengan kelembutan, empati dan hikmah dalam menangani, menangani konflik dan membina keharmonian. Dalam perspektif, perspektif Islam, wanita dikurniakan dengan sifat penyayang sebagai pelengkap kepada kepimpinan lelaki. Ini bukan sahaja kelemahan tetapi merupakan kekuatan dalam membentuk jiwa dan ahlak anak-anak kerana mereka merupakan guru pertama kepada guru kepada anak-anak mereka. Seterusnya, so, berdasarkan hadis ini juga, um, sebagai seorang hamba mereka juga mempunyai um, sifat kepimpinan yang tertentu iaitu mereka perlulah bersifat amanah dan tanggungjawab kerana pada masa uh, dahulu, uh, sebagai hamba ia memiliki amanah dan tanggungjawab ke atas harta tuannya. Uh, manakala se sebagai kita sebagai hamba Allah kita perlulah menunaikan tanggungjawab kita juga bagi melaksanakan ibadah dan sebagainya manakala pada masa sekarang uh, terdapat sistem pekerja iaitu sebagai pekerja kita perlulah mempunyai amanah dan tanggungjawab terhadap majikan untuk dilaksanakan selagi tidak bercanggah dengan syarak hmm. baiklah ciri kepimpinan yang unggul dalam Generasi Madani adalah yang pertama pemimpin perlulah mempunyai ilmu pengetahuan yang luas well serta uh, taraf pendidikan yang tinggi. Hal ini kerana pemimpin Madani perlu mempunyai uh, kemahiran dalam membuat keputusan yang bijak dan juga memahami pelbagai bidang seperti agama, ekonomi, sosial dan politik supaya dapat memimpin negara ke arah kemajuan yang lebih baik. Selain itu, pemimpin juga perlulah memimpin berlandaskan ilmu dan bukannya hanya memenuhi keperluan peribadi dan mengikut keputusan sendiri. Uh, hal ini boleh dilihat berdasarkan contoh di mana pemimpin perlulah bijak dalam ilmu ekonomi supaya negara dapat bersaing dalam secara global dalam pasaran supaya negara dapat uh, mengukir nama di peringkat global secara dalam bidang ekonomi. Hmm. Seterusnya ciri kepimpinan uh, unggul dalam membentuk generasi madani juga perlulah mengutamakan pencapaian dan perlulah, me, perlulah mempunyai sifat yang rendah hati. Sebagai contoh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah berhenti untuk berdakwah uh, walaupun uh, ditentangi oleh ramai orang seperti bapa saudaranya sendiri uh, yang meminta untuk uh, Rasulullah berhenti berdakwah atas desakan pemimpin koraj. Baginda Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wallahi demi Allah, seandainya mereka meletakkan matahari di tangan kananku dan bulan di tangan kiriku, ini niscaya aku tidak akan menghentikan dakwahku ini hingga Allah men menangkannya atau aku binasa." Riwayat at-Tirmizi dan at-Tabroni. Jadi, aa, kita boleh mengambil a pengajaran daripada riwayat ini iaitu uh, pemimpin perlulah um, um, mempunyai sifat yang um, jangan mudah mengalah dan juga perlulah bersifat rendah hati kerana ketua yang mempunyai sifat yang baik mereka akan mempunyai uh, rasa untuk berubah ke arah lebih baik untuk mencapaikan kejayaan. Hmm. Yang seterusnya adalah uh, seorang pemimpin yang unggul perlu juga uh, me memahatikan tentang kebajikan masyarakat mereka. Jadi mereka ini perlulah berjiwa penyayang dan mempunyai empati yang tinggi di mana mereka memahami keperluan golongan rentan seperti fakir miskin, OKU dan warga emas serta anak yatim. Mereka juga perlulah menegakkan keadilan sosial di mana mereka tidak memilih kasih dalam pemberian bantuan ataupun peluang. Terdahannya uh, mereka juga memastikan akses kepada pendidikan, kesihatan dan perlindungan sosial secara adil dan saksama di mana semua masyarakat akan mendapat uh, peluang untuk belajar serta um, menerima pendidikan yang layak. Selain itu, pemimpin juga perlulah mudah didekati dan mendengar suara rakyat. Mereka hendaklah sentiasa turun padang dan berinteraksi secara langsung dengan komuniti agar mereka dapat tahu tentang kekurangan Uh, kekurangan uh, kehidupan masyarakat dan mereka dapat menyalurkan bantuan dengan ap, uh, uh, mengikut keperluan yang diperlukan oleh masyarakat. Um, mereka juga perlulah mengambil kira pandangan masyarakat dalam merancang program kebajikan supaya ianya, ianya tidak menjadi sia-sia. Jadi seterusnya ialah kemudian uh, kita boleh mengambil ciri-ciri kepimpinan unggul ini daripada tokoh-tokoh yang beragama dan berilmu seperti Abu Bakar As-Siddiq. Uh, kepimpinan Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifah yang pertama, uh, khalifah pertama Islam selepas kewafatan Nabi Muhammad. Jadi uh, Abu Bakar merupakan seorang uh, pemimpin yang mempunyai kebijaksanaan, keberanian, keteguhan dalam menstabilkan negara Islam yang baru berdiri selepas kewafatan Nabi Muhammad. Jadi, um, beliau berjaya memimpin umat Islam melalui cabaran besar seperti peperangan menentang golongan ridah, mengumpulkan ayat-ayat Al-Quran serta meletakkan asas pentadbiran dan ketenteraan yang mantap. Contoh uh, antara contoh contoh-contoh ciri kepimpinan yang dilaksanakan oleh Abu Bakar As-Siddiq ialah melalui keteguhan dan juga keberanian. Seperti yang kita tahu, aa, beliau menunjukkan keberanian yang luar biasa dengan menumpaskan golongan murtad dan nabi palsu yang yang akan mengancam keutuhan negara Islam. Seperti yang kita ketahui, sifat Abu Bakar As-Siddiq adalah sangat tegas dan berani dalam mempertahankan agama Islam daripada anasir luar. Jadi kita boleh aa, mengambil contoh Uh, kepimpinan Abu Bakar As Siddiq untuk dijadikan uh, kepimpinan unggul di dalam generasi madani sekarang. Baiklah. dalam sejarah Islam juga terdapat tokoh yang menonjol dalam memanifestasikan mem kepimpinan berteraskan nilai madani, iaitu isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu Saidatina Khadijah binti Khuwailid. Saidina Saidatina Khadijah bukan sahaja seorang isteri dan ibu tetapi juga seorang ahli perniagaan yang berjaya, dermawan dan penyokong utama dakwah Rasulullah. Beliau merupakan salah seorang yang terawal untuk memeluk Islam dan menerima dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang yang berakhlak mulia dan berjiwa ihsan. Khadijah dikenali sebagai wanita yang sangat penyayang dan pemurah. Beliau juga membantu fakir miskin, menyantuni anak yatim dan sentiasa menjaga maruah orang lain. Nilai ihsan ini selari dengan prinsip madani yang menekankan kasih sayang dan keprihatinan sosial. Beliau juga menegakkan keadilan dan amanah. Sebagai ahli perniagaan, Khadijah menjalankan urusan niaga dengan penuh integriti. Beliau memilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai rakan dagang kerana kejujuran baginda. Kerana beliau, kerana baginda pernah uh, digelar sebagai al-amin iaitu seorang yang amanah dan juga jujur. Kepimpinan Madani menuntut pemimpin yang adil dan amanah seperti yang ditunjukkan oleh Sayyidatina Syed Khadijah dalam urus takbir perniagaannya. Sayyidatina Khadijah juga menyokong perubahan dan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama kali menerima wahyu, Khadijah lah orang yang pertama menyokong dan menenangkan baginda. Beliau juga membiayai dakwah awal Islam dengan harta harta dan jiwanya. Ini ini menunjukkan kepimpinan yang sangat berani progresif dan berpandangan jauh, selari dengan semangat madani yang mendorong perubahan sosial berdasarkan nilai. Okey, baiklah. lain yang kita boleh ambil nilai kepimpinannya adalah Khalid bin Al-Walid yang merupakan Saifullah yang bermaksud pedang Allah yang terkenal dengan sifat keberaniannya dalam memimpin tentera Islam dalam medan perang. Terdapat pelbagai perang yang telah dimenangi oleh tentera Islam uh, yang juga dikendalikan oleh Uh, Khalid bin Al-Walid. Sifat kepimpinan yang kita boleh teladani berdasarkan Khalid bin Al-Walid adalah sifat kepimpinannya yang bijak, uh, tawaduk dan juga jujur. Uh, dalam sebagai contoh dalam peperangan Yarmuk, Pang, panglima Rom telah merendah-rendahkan tentera Islam dengan menawarkan makanan, pakaian dan wang sekiranya tentera Islam berundur. Tetapi dengan tegasnya Khalid bin Al-Walid telah menolak tawaran itu dan menjawab kami datang ke sini bukannya kerana kelaparan sebaliknya kami dahagakan darah kamu. Hasilnya tentera Islam telah menang uh, secara besar dalam perang ini. Ini menunjukkan bahawa Khalid Al-Walid merupakan seorang pemimpin yang tidak suka mengalah dan juga sangat tekad dalam memenangi peperangan dalam Islam. Ini juga membawa kejayaan kepada tentera Islam dan juga meningkatkan nama Islam dalam aspek peperangan. Itu ciri-ciri kepimpinan unggul di dalam membentuk generasi madani juga perlulah berteraskan teknologi. Uh, hal ini dikatakan demikian kerana seperti yang kita tahu sekarang dalam era digital masa kini pemimpin bukan sahaja perlu memiliki nilai kepimpinan tradisional seperti berintegriti, berwawasan dan bertanggungjawab. Tetapi um, pemimpin juga perlulah mempunyai kemampuan um, Mempunyai pengetahuan dan ilmu tentang teknologi dan mampu menyesuaikan diri dengan perubahan digital. Um, seterusnya, um, pemimpin juga perlulah um, mempunyai wawasan tentang teknologi kerana pemimpin perlulah um, mampu untuk merancang strategi jangka masa panjang dengan mengambil kira perkembangan teknologi dan kesannya terhadap organisasi. Pemimpin juga perlulah um, Uh, mempunyai ciri-ciri kepimpinan unggul berteraskan teknologi seperti celik digital dan inovatif. Kerana pemimpin perlulah memahami penggunaan teknologi terkini seperti uh, automasi kecerdasan buatan iaitu AI dan komunikasi digital untuk memudahkan sebarang urusan serta meningkatkan produktiviti. Jadi, uh, secara keseluruhannya, kepimpinan yang unggul berteraskan uh, teknologi mampu membentuk pemimpin yang berdaya saing, cekap dan beradaptasi dengan perubahan zaman digital. Kerana pemimpin uh, bukan sahaja membawa organisasi ke arah kemajuan tetapi juga menjadi contoh dalam penggunaan teknologi secara beretika dan bertanggungjawab. Okey baiklah. Jika kita mengalihkan pandangan kepada secara uh, kepimpinan Rasulullah, Rasulullah telah mengamalkan konsep syura di mana syura itu bermaksud uh, perbincangan, pemufakkan dan penglibatan rakyat dalam kepimpinan. Maksudnya rakyat berpeluang untuk memberikan pendapat dan cadangan serta dapat uh, didengarkan oleh pemimpin sendiri supaya mereka dapat menambah baik serta menjadikan proses kepimpinan di sebuah kawasan lebih uh, mantap dan juga berkesan. Selain itu, um, jika dikaitkan dengan Uh, generasi madani pada masa kini pemimpin perlulah mempunyai uh, sifat keterbukaan dan toleransi terhadap cadangan-cadangan yang baik yang diberikan oleh rakyat hal ini kerana uh, mungkin pandangan rakyat uh, mempunyai, mungkin rakyat mempunyai pandangan yang tepat dan dapat menyelesaikan setengah masalah di dalam masalah di dalam di dalam uh, kepimpinan sesebuah masyarakat. Contohnya, Uh, di sebuah masyarakat kampung ketua kampung perlulah mempunyai sikap terbuka dan mendengar cadangan-cadangan penduduk kampung dan mendengar masalah-masalah yang dihadapi oleh penduduk kampung supaya kaedah-kaedah uh, kepimpinannya boleh diperbaiki dan juga memberikan kebaikan kepada rakyat dan juga pemimpin itu sendiri akhir sekali ciri kepimpinan unggul uh, generasi madani ialah Pemimpin perlulah berwawasan dan strategi. Berwawasan mem membawa maksud pemimpin mempunyai pandangan yang jauh dan matlamat yang jelas untuk masa hadapan umat atau organisasi. Strategi pula membawa maksud kepada keupayaan men merancang, menyusul langkah dan membuat keputusan yang bijak berdasarkan realiti semasa dan keperluan jangka panjang. Pemimpin yang berwawasan dan juga strategik perlulah mempunyai visi yang mendalam di mana mereka tidak hanya fokus kepada meningkatkan ekonomi atau memajukan infrastruktur tetapi juga kepada kesejahteraan rakyat, pendidikan, nilai murni dan kelestarian kelestarian alam. Lihat daripada zaman pemerintahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda memerintah Madinah, kota Madinah. Baginda mencipta Baginda menciptakan piagam ini Uh, yang terdiri daripada sistem sosial yang menyatukan pelbagai kaum dan agama jauh mendahului zamannya. Piagam ini juga mengandungi pelbagai undang-undang yang berteraskan Al-Quran, Al-Sunnah iaitu Hadis dan serta Al-Ijma' dan serta Al-Qiyas. Um, baginda juga berhijrah ke Madinah sebagai langkah yang strategik yang bukan sahaja berpindah tempat tetapi membina asas negara Islam yang berdaulat. Okay. Baiklah, berdasarkan per perbentangan kita yang bertajuk siri, kepi, siri, ke, siri kepimpinan unggul dalam generasi madani ini, terdapat kepentingan yang boleh kita uh, hadamkan yang pertama adalah bagi melahirkan pemimpin yang adil dan berintegriti. Kepimpinan madani ini mengak. Men menekankan nilai keadilan, amanah dan tanggungjawab. Apabila seseorang itu meneladani kepimpinan yang unggul, nescaya beliau akan mengutamakan kepentingan rakyat dan menolak kepada penyelewengan kuasa. Seperti yang kita tahu, penyelewengan kuasa merupakan salah sebuah faktor yang menyebabkan ke keruntuhan sesebuah negara itu. Oleh itu, pemimpin perlulah bersikap bijak dan mengelakkan jadi um, daripada terlalu mengikutkan nafsu dan akhirnya mengakibatkan peniruangan kuasa dalam pentadbiran mereka. Seterusnya adalah bagi mengukuhkan perpaduan dan keharmonian masyarakat. Dalam kepimpinan Madan ini uh, Malaysia sangat menekankan toleransi dan perpaduan antara kaum. Uh, di Malaysia terdapat pelbagai kaum seperti Cina, Melayu dan India um, serta, um, serta masyarakat bumiputra oleh itu pentinglah bagi seseorang pemerintah itu untuk mengetahui bahawa kepentingan toleransi amatlah penting bagi memastikan negara tidak berpecah belah dan mengekalkan keharmonian sesebuah negara kerana negara itu tidak akan maju tanpa perpaduan ses perpaduan antara rakyat-rakyatnya Uh, kepentingan yang boleh kita dapat daripada mm, sikap kepimpinan yang unggul ini adalah meningkatkan kemajuan dan kesejahteraan negara apabila seorang pemimpin itu bijak memimpin negara beliau boleh membawa nama negara ke mata dunia dan meningkatkan lagi pelaburan ekonomi dan saham negara jadi memberikan kebaikan kepada pemimpin dan juga rakyat-rakyat di rakyat, rakyat, sebuah negara itu untuk meningkatkan taraf hidup mereka serta menghadirkan rasa harmoni dan juga senang dalam hidup rakyat dan masyarakat di negara tersebut. Selain itu, um, kepimpinan unggul di dalam generasi madani juga dapat memberikan pengajaran kepada semua orang bukan sahaja kepada pemimpin. Um, kerana uh, pengajaran Pengajaran daripada kepimpinan generasi madani ini merangkumi banyak faktor dan banyak aspek, antaranya ialah dapat uh, pembangunan sasyal diri, penyemayan sifat patriotisme dan pembentukan etika serta tanggungjawab sosial, selaras dengan nilai-nilai uh, madani yang ditetapkan. Um, kesimpulannya tegaslah bahawa ciri-ciri kepimpinan unggul di dalam membentuk generasi madani amat penting kepada semua orang terutamanya kepada pemimpin kerana uh, ia ia dapat memberikan uh, kepentingan yang banyak kepada um, pemimpin dan juga kepada masyarakat tujuannya adalah untuk melahirkan uh, pemimpin muda yang berintegriti berwawasan dan mampu menyumbang kepada pembangunan negara bangsa Hal ini akan uh, menjadikan negara kita lebih maju dan um, sama taraf dengan negara lain Sebab kata pepatah, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi hmm. Hmm. Ingat, kita juga merupakan seorang pemimpin kepada diri kita sendiri di mana kita sebagai seorang pelajar dan juga bahkan guru yang bertanggungjawab memimpin dan mendidik murid-murid di sekolah supaya mereka dapat menjadi pemimpin yang baik di masa akan datang Sungguhnya yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang buruk itu datang daripada diri kami sendiri. Sekian dari sekian daripada kumpulan kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Okay, done.